Hai geng, kali ni aku dapat telefon Alcatel yang baru. Memang baru. Owner tak nak pakai. Sebab apa dia beli online, tak boleh pakai. Dia bawa pergi kedai dekat tempat dia tu. Kedai tu kata rosak motherboard. Dia pun claim lah dekat official store Alcatel yang dekat China tu. Dia orang pun hantar seketul motherboard macam ni tau. Dia pun tanya aku, boleh buat tak? Sebab kedai yang ditanya tu tak berani buat. Aku cakap, aku pun tak apa nak berani. Sebab model ni Alcatel WP28 ni kena buka dari skrin tau. Kalau macam skrin telefon biasa, senang buka. Bukan senang lah nak kata, susah juga buka. Tapi bila telefon rugged ni, dia punya skrin nak boleh keangkat tu, aku sampai fed up. Hari tu aku fed up nampak telefon ni tau. Satu hari tu aku try buka, tak terangkat skrin dia. Sebab apa, dekat bawah tu, keliling skrin tu dia ada getah tau. Getah untuk supaya kena air tak masuk. Sebab telefon ni boleh rendam air laut, air sungai, air mata air, air telaga, semua boleh rendam. Tapi nak buka skrin tu tanpa merosakkan skrin tu, susah lah. Tapi aku dah beritahu owner dah, bang, standby skrin baru lah. Saya takut skrin ni rosak. Phone rugged ni nak boleh kebuka skrin dari skrin bukan senang. Dia bukan macam telefon lain. Dia pun kata tak apa. Bukan dia belilah, dia standby lah. Standby duit. Kalau rosak dia boleh beli gitu. Tapi aku buatlah dengan cermat. Aku tinggal sehari, esok lepas aku pergi healing aku buka. Alhamdulillah berjaya. Lepas tu aku test bot yang dia orang hantar ni. Sampai hidup. Owner kata mula-mula tak boleh cas. Member tak ada pakai. Korang rasa macam mana? Beli tu cucuk cas tak boleh hidup dah. Nasib baik dia boleh claim dekat official store tu. Kalau tidak bisyang tu. Mahal kot dia pun ni, 700 lebih. Tapi Alhamdulillah aku berjaya buat tanpa rosakkan skrin. Maknanya tak tambah kos dia lah. Tapi aku terfikir kenapa dia tak hantar telefon tu balik ke sana. Dia orang hantar sebiji telefon baru. Berkira dia orang ni dah lah baru beli, tak hidup. Tak tahulah, mungkin masa dalam shipping tu terentok ke apa, telefon ni terus tak boleh pakai motherboard dia. Tapi Alhamdulillah boleh repair dengan. Tapi aku fed up lah telefon ni sehari. Berdengung nak boleh buka skrin tu. Bukan yang telefon biasa. Tapi lepas ni jangan tanyalah boleh masuk air ke tak. Aku pun tak tahu. Sebab seal dia tu aku dah buka. Skrin dia aku dah buka. Getah dia pun ada yang terkoyak. Tapi dah siap tu. Mantap bosku.